SDF Perkasa Dakwah bukan hanya berorientasi pelaburan. Kerjasama yang terjalin antara negeri membentuk State Government 4, SG4 bukan hanya berorientasi pelaburan bagi memperkukuhkan ekonomi, tetapi turut mencakupi aspek yang lain termasuk memperkasakan dakwah. Pengerusi Jawatankuasa Penerangan, Dakwah dan Pemerkasaan Syariah Negeri, Dr. Muhammad Khalil Abdul Hadi berkata, Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis akan mengeratkan lagi kerjasama dalam memastikan agenda dakwah menjadi keutamaan bersama. InsyaAllah kita akan bekerjasama erat dalam aspek yang berkait dengan portfolio, khususnya dalam bidang dakwah, mengambil semangat SG4 lah, bukan sahaja dalam bidang pelaburan, pembangunan ihsan, bahkan juga dalam bidang dakwah yang boleh kita bekerjasama sekali insyaAllah. Saya kongsilah antara benda menarik yang kita boleh dapat hasil daripada pertemuan ini ialah pengalaman di Kelantan berkenaan dengan dakwah masyarakat bukan Islam yang boleh kita ambil pengajaran untuk kita bawa di negeri Terengganu, kerana kita nak supaya dakwah Islam ini terus subuhlah di negeri Terengganu insya-Allah. Sementara itu, Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Islam, Dakwah Penerangan dan Hubungan Seranta Negeri Kelantan, Muhammad Asri Mat Daud berkata, pertemuan itu sangat bermakna khususnya dalam berkongsi pengalaman dalam memperkasakan syariat Islam. Tadi apabila kita berbincang, kita mendapati ada beberapa perkara-perkara yang perlu diselaraskan, sama ada berkait dengan urusan dakwah baik kepada kelompok sasaran asnaf ataupun juga bukan Islam, dan juga bagi segmen pembangunan Islam di dalam takbiran program-program yang berkait dengan pembangunan dakwah di negeri yang diwakili oleh jabatan-jabatan tertentu seperti Jabatan Agama, Jabatan Kehakiman Syariah, Jabatan Pendakwaan Syariah dan juga rakan-rakan strategik yang lain yang menjalankan apa agenda dan tugasan dakwah ini, seperti kalau di Kelantan di bawah dakwah Halaqat yayasan untuk kenali institut pemikiran untuk guru, dan juga begitulah juga di negeri Terengganu. Yang pentingnya ialah kita ingin capai beberapa penyelarasan program bersama, di samping kita mempelajari beberapa khibrah pengalaman-pengalaman daripada negeri Terengganu untuk dibawa ke Kelantan, begitu juga daripada Kelantan untuk dibawa ke Terengganu untuk manfaat seluruh rakyat. Jadi itulah. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak Urus Setia Penerangan Darul Iman UPDI ketika mengadakan lawatan kerja ke negeri Kelantan di Kompleks Kota Darul Naim, Kota Baru, Kelantan.